到彭亨州信息部街头采访，我是 Alisa。 那今天呢，我将会跟 YB Mohamed Saha Abdullah 一起在冈蒙冈邦一起去采访这地区的人民。那故事里头是什么呢？就一起跟我一起来看吧。那真的很难做咯，只是做打包又不多，只是本地人，很难做。比较难做啦。啊，辛苦做咯，不会多嘛，做来做来是本地人几个，没有过路的，什么都没有，只是本地而已咯，不会多。有啊。有帮到你们一点点吗？是还可以啦，不过怎样都是有补一点哦，只是说现在的货物筹募行情太高了，多少是只能够帮到一点点而已啦。怎样啊？没有啦。达到很好，达到很好。我们彭亨州已经进了第三的阶段哦，然后你已经可以出来了，你觉得怎样呢？还 OK 啦，希望是更好最好咯，是可以跨州啊，跨县咯，啊，去旅游这样咯。然后想问，好，现在我们有外宾 Mohamed Saha 跟我们一起在布干冈邦，采访了这边的人民。你是第几啦 ？TVP hari ini。大家好， saya hari ini buat buah kerbau ke kawasan Bandar Gambang。Yang menjelitinya adalah peniaga-peniaga dari kaum Tionghoa atau berbangsa Cina. Tujuan saya adalah untuk mendapat feedback. Bertemu dengan saya dan mereka menyampaikan maklumat yang memang saya perlukan, iaitu secara nyata dan secara jelas apa yang berlaku di peringkat bawah. Mereka memahami kerajaan yang ada pada hari ini adalah kerajaan yang prihatin kepada mereka. Okay, terima kasih YB, 看起来跟我们一起采访了。下次再见。Okay, bye bye.